Assalamualaikum, selamat tengah hari. Alhamdulillah hari ini ada lagi rezeki yang boleh kita kongsikan. Semoga perkongsiannya ini bermanfaat lah kan. Jangan lupa subscribe, like, share dan komen. Tapi biarlah komen tu yang berfaedah kan. Kita kongsi-kongsi ilmu di ruangan komen tu. Mungkin saya punya video ni ada yang kurang kan, kita boleh kongsilah kekurangan tu di dalam ruangan komen tu, kita kongsi-kongsi ilmu. Okey. Hari ini projek top overhaul My V K3. Okey, kita mau cerita kenapa buat top overhaul. Okey. Biasanya pertama orang buat top overhaul sebab enjin naik panas. Bila naik panas, standard lah gasket ni bakar. Jadi kompresor tu kan, letupan tu, angin tu dia mau buang ke exhaust tapi dia miss di bagian sini. Biasanya lah, yang bertagar ni dia lubang air. Jadi bila dia terbakar di sini, kompresor tu, angin letupan tu dia miss, dia akan masuk sikit ke ruangan air ni. Jadi bila dia masuk ke ruangan air, itu yang hose radiator tu dia pandai mengeras. Ataupun kadang-kadang radiator tu dia ada orang panggil bui-bui sabun. Tu dia punya simptom. Jadi kalau kena case begini mau buat top overhaul. Ini maybe yang saya buat sekarang ni memang sebab naik panas. Jadi water pump pun sudah buka. Okey, water pump dia tiada masalah, blade masih cantik. Tapi puncanya water pump. Puncanya termostat. Termostat ni jam tu. Patutnya dia boleh tolak masuk ni. Ni jam. Termostat ni jam. Jadi water pump ni kita boleh guna balik lah. Jangan membazir. Water pump kita guna balik. Gasket head ganti. Termostat ni terpaksa kita ganti baru. Okey. Sekarang saya mau cerita pula proses ketika buat top overhaul. Sekali jalan kan. Masalah gasket sebab panas. Lepas tu owner ni cakap kereta ada asap putih juga. Jadi kita buat sekali jalan tukar valve seal. Ini valve seal. Valve seal ni tempatnya di sini. Ini valve. Ini valve seal. Dia di sini. Kenapa boleh asap putih? Valve seal ni dia ada getah. Nama pun seal kan. Getah. Bila dia keras, minyak di ruangan camshaft ni, atas ni minyak enjin, dia akan tembus turun di valve ni. Bila dia turun di valve, itu yang dia boleh masuk ke exhaust ataupun dia terus terbakar. Kalau dia belum kuat, dia terbakar di ruangan pembakaran, menghasilkan asap putih juga. Tapi kalau dia terlalu kuat, dia akan masuk ke exhaust. Jadi bila exhaust kering, kita start engine kan, exhaust tu panas. Bila dia panas, dia keringkan minyak di dalam exhaust tu, itu yang banyak asap. Itu yang kadang-kadang kereta bila kita parking, idling engine dia tiada asap. Tapi bila kita rem ataupun kita lari lajulah, lari 100 begitu kan, 80 ke atas, baru ada asap. Itu tahap minyak yang tembus tu sudah kuat, sebab minyak tu tembus di ruangan exhaust. Okey. Jadi kena ganti valve seal sekali jalan kan. Sebab kalau kita buat top, tidak tukar ni valve seal, akan datang asap putih itu akan kuat. Terpaksa kita top lagi sekali untuk tukar ni valve seal. Rugi kan. Jadi begini sekali kos. Jangan beli yang sekeping. Dia memang murah lah. Tapi mungkin 5 bulan selepas buat top ni dia asap putih. Buka lagi balik head kan. Okey. Jadi
Kalau sudah buat top overhaul begini, sekali jalan kita buat grand valve. Kita buat grand valve. Ini contoh yang sudah saya grand. Saya sudah gosok, dia bersih. Minyak injin tadi yang masuk tuh, kenapa mau buat grand valve? Minyak injin tadi yang masuk tuh, dia bertakung di sini, dia terbakar di sini, lama kelamaan dia kotor. Bila dia kotor, valve ini bila dia tutup, dia tidak rapat. Oke, ini bila dia tidak rapat, performance engine tu kurang lah, power engine pun kurang, engine kadang-kadang dia bergegar sebab letupan tidak sempurna. Dia di sini. Oke. Dia di sini. Nih, kalau nampak. Oke. Bila valve ni tutup, dia mesti mau rapat. Keempat valve ni dia mesti mau rapat, baru boleh berlakunya letupan yang sempurna. Bila dia tidak rapat, dia tidak mampat, letupan tu tidak sempurna. Ini contoh yang saya belum gosok, tu kotor. Ini yang saya sudah gosok. Oke, jadi kalau mau gosok nih, kalau mau cepat, ini dia punya bahan-bahan lah. Oke, kita letak sikit saja. Letak sikit saja ubat nih, jangan terlampau banyak sebab dia belum kotor yang terlampau. Masih cepat diselamatkan. Oke, saya guna nih supaya cepat. Ini sesedap rasa lah, jangan terlampau laju. Supaya permukaan itu kan betul-betul rapat kan, gosok dia. Oke. Letak sedikit pelincir nih. Jangan banyak. Sebab alang-alang kan buat top overhaul, sekali keluar modal. Macam ini belum teruk. Kalau teruk, terpaksa package ikut tukar piston sekali. Ini dia belum teruk. Sebab taik minyak pun di ruangan valve ni dia tidak terlalu banyak. Kalau dia terlalu banyak, terpaksa kita tukar ring piston. Oke. Nih tujuannya buat top overhaul. Oke, satu lagi. Untuk engine sekarang nih, lah kebanyakannya dia tiada guna rocker arm. Rocker arm tu kan yang untuk kita adjust valve tu, guna filler gauge tu. Kereta sekarang dia tiada. Jadi biasanya kalau kita buat top overhaul begini, ini orang panggil valve sim, valve tepet, mangkok valve, mana-mana lah kan. Ni dia punya tips. Benda ni kalau dia terpindah, dia semua sama. Dia berbeza dengan model Proton. Proton dia automatic adjust. Sebab dia punya valve tepet ni, valve sim ni, dia ada lubang minyak. Maksudnya dia mangkok tu bekerja untuk dia senyap, dia perlukan tekanan minyak engine tu masuk di dalam, dia adjust sendiri, dia senyap lah. Ini tiada, dia mangkok mati. Kadang-kadang kan selepas kita buat top overhaul tu engine bunyi kasar. Di sini dia punya tips. Oke. Untuk K3, Avanza, Pro 2 lah rata-rata, Viva, Avanza, Myvi, sama lah engine kan. Viva tidak sama lah, tapi dia guna mangkok begini juga. Dia bukan automatic adjust.
Di dalam nih, kalau nampak, di dalam nih dia ada satu nombor. Setiap mangkuk nih dia ada nombor. Tuh. Nomor nih, tuh ini sekarang nih nomornya 40. Dia punya size, ketebalan. Dia tebal ataupun tipis. Dia berbeza-beza. Ini contoh satu, nih 50. Ini 50. Ini 40. Oke. Sebelum buka, bagus ambil dia punya nomor. Ambil dia punya nomor, tulis di kertas, susun dia, ikut susunannya nanti. Gitu. Sebab kalau benda ini terpindah, susah mau cari, susah mau set balik, memakan masa. Gitu. Jadi ambil nomornya di dalam. Setiap satu mangkuk dia ada satu nomor tuh. Lepas tu ikut balik tempatnya. Kelebihannya kalau buat begitu, bila terpaksa ganti, contohlah kita letakkan ukur, mungkin dia terlampau longgar atau terlampau fit. Bila terpaksa ganti, kerja kita senang sudah, ada rujukan. Ikut ni nombor. Mungkin kita mau ambil yang tebal sikit. Mungkin sekarang dia 40, mungkin nanti mau pakai 42, 43, 45 begitu, ataupun di bawahnya, kan? Memudahkan kerja. Setiap mangkuk ini dia ada nomor. Oke. Jangan terpindah tempat tuh mangkuk. Nanti injin ini jadi kasar bunyinya. Oke. Semoga perkongsiannya bermanfaat. Assalamualaikum. Jangan lupa subscribe sekali lagi.